Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ramai orang marah dengan saya sebab saya kata ini bukan kerajaan perpaduan. Memang bukan kerajaan perpaduan. Ianya coalition government, kerajaan gabungan. Kalau kerajaan perpaduan, maka tidak akan ada pembangkang. Tapi kita ada pembangkang. Pembangkang ialah PAS dan Parti Bersatu ataupun perikatan nasional. Selagi ada pembangkang, maka tidak akan ada perpaduan. Akan ada orang yang menentang. So it's not a unity government. It's a coalition government. Dan kerajaan yang ada sekarang, apa beza dengan kerajaan Muhyiddin Yassin dulu? Muhyiddin Yassin pun pergi menghadap agung dan angkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Mereka kata kerajaan Moiden, kerajaan pintu belakang, kerajaan tebu atap oleh kerana kerajaan minoriti. Anwar Ibrahim masa angkat sumpah juga kerajaan minoriti. Dia ada 82 saja kerusi parlimen. Walaupun 82 boleh dianggap sebagai jumlah yang terbesar, masih minoriti, the largest minority. Majoriti tu mari kemudian selepas angkat sumpah sama dengan Muhyiddin Yassin dia angkat sumpah tapi Muhyiddin kata dia ada majority Anwar pun kata dia ada majority dua-dua claim ada majority tapi uh, penentang mereka kata mereka tidak ada majority hanya minority so tak ada beza kerajaan Muhyiddin Yassin kerajaan Anwar Ibrahim same dia punya status sama Uh, dia punya uh, boleh dikatakan situasi sama dan uh, kerajaan Pakatan Harapan bukan saja hanya dapat 83 kerusi, tapi mereka menang pilihan raya dengan tidak lebih dari 50 uh, peratus undi popular, less than 50% of the popular vote. Dulu masa tahun uh, 2013. Anwar Ibrahim kata oleh kerana Barisan Nasional menang kurang dari 50% undi, hanya 40% lebih undi sahaja, maka is illegal government. Anwar kata is not a legal government sebab Barisan Nasional tak menang lebih dari 50% atau 51% undi popular. Sama Pakatan Harapan. Mereka pun menang, tak cukup 50% undi. Yang Anwar aduk kata, kalau tak cukup 50%, maka kerajaan haram. Not legal. So, situation dia tidak berubah. And uh, Pakatan Harapan hanya dapat 11% undi Melayu. Banding dengan uh, hampir 90% orang Melayu yang tidak undi untuk Pakatan Harapan. 80 lebih peratus orang Melayu tidak undi. 50 peratus lebih undi untuk Perikatan Nasional dan 30 peratus lebih undi untuk Barisan Nasional. So they didn't get even 15% of the Malay vote. Tapi mereka dapat 97% undi China. So dari segi popular vote, is a Chinese voted government bukan Malay voted government lagi teruk. So ini dia orang nak buat uh, rakyat keliru. Kononnya this is the government. Oleh kerana Anwar angkat sumpah depan Agong. Semua Perdana Menteri angkat sumpah depan Agong. Ismail Sabri Yaakob, Muhyiddin Yassin, Najib Tun Razak, Pak Lah, Mahathir, dari Tengku Abdul Rahman dulu. The first Prime Minister. Dia pun angkat sumpah depan agung. Same. So, kalau kita tidak terima tu sebagai kerajaan kita, macam mana pula mereka kata kita derhaka kepada agung? Orang yang menentang Tengku Rahman ramai. Perdana Menteri yang kedua, ketiga, keempat, kelima hingga sekarang. Ke Perdana Menteri yang ke-10 ni, ramai orang menentang dia. Tidak semesti kita menderhaka kepada agung kerana kita tidak terima Perdana Menteri yang angkat sumpah depan agung. Kalau tak angkat sumpah depan agung, depan siapa? Dan kita menentang Perdana Menteri bukan makna kita menentang agung. Kita tak setuju dengan Perdana Menteri itu walaupun angkat sumpah depan agung. So yang diorang duduk tembak ni, diorang duduk tipu rakyat, mengelirukan rakyat. The reality is, this government tak beza dengan government sebelum ini, iaitu government Moeden ke, government Ismail Sabri Yaakob ke, iaitu government minority. Kemudian mereka dapat sokongan majoriti. Tapi sekiranya sokongan majoriti itu merosot, maka kerajaan akan jatuh sama macam kerajaan yang lepas. And it is not a unity government because there's no unity. Rakyat berbelah dua, tengok di dalam social media itu, bergaduh rakyat orang ni maki orang ni orang ni maki orang ni maki sama-sama sendiri sampai ke isu sekolah Cina UEC pun dibangkitkan menjadi isu kerana nak bergaduh dia orang bangkitkan isu UEC so there's no unity kalau government un, un, united sekalipun kalau kerajaan ni ha, ada perpaduan rakyat tak ada perpaduan rakyat lagi berpecah banding dengan dulu And to say that this is a legitimate government, semua government legitimate, semua government kalau angkat sumpah depan agung legitimate. Soalan dia, dia ada minoriti ke majoriti is a soalan lain. Ini boleh diuji kalau masa parlimen besok, mereka bentang apa-apa usul dan mereka meluluskan usul tu dengan undi majoriti, maka it's got the majority support lah. Tapi kalau tak dapat majority support, maka kerajaan jatuh. It's simple. That's how the system works. It's got nothing to do with the agung. Agung cuma kerja dia, ha, angkat sumpah Perdana Menteri. Lepas tu, bergantung kepada parlimen, terpulang kepada parlimen, Perdana Menteri ni diterima ke tak diterima dan terpulang kepada rakyat sekiranya nak undi atau tak undi. But as it is now, kerajaan yang ada tidak mendapat mandat rakyat. Kalau mereka kata this is mendapat mandat rakyat, bohong oleh kerana hanya 11% undi Melayu, kesemuanya tak sampai 50% undi, mereka menang hanya 82 kerusi, tak cukup satu-satu dua. There are 40 seats Uh, short, kalau nak adakan clear majority, ataupun 30 seat for a simple script through majority. And this government was sworn in as a minority government dan diberi masa, diberi peluang oleh Agong untuk mendapat majority kemudian. Bermaknanya, form the government first, get your majority later, kalau you gagal mendapat majoriti maka government jatuh. Tapi kalau you berjaya mendapat majoriti melalui rasuah, melalui bagi jawatan, melalui apa sekalipun, bagi cash ke, 10 juta ke, 100 juta dan you dapat majoriti you melalui rasuah dan you form the government. Tapi selama mana government ni akan tahan, that's another matter. Dan sekiranya banyak janji yang diberi tidak ditunaikan all the promises that you give you don't fulfill this government will not last simple and akhirnya rakyat akan menilai apa yang janji mereka buat kepada rakyat janji-janji itu akan ditunaikan ke tidak ataupun hari ini saya buat kerajaan esok saya akan turun harga minyak lepas tu esok tak berlaku maka rakyat akan memerontak dan akan jatuhkan kerajaan That's how the system works. It's a very unstable system. Satu sistem yang uh, boleh dikatakan shaky. Dan memang tidak ada perpaduan, baik dari segi pemimpin politik, ataupun yang lebih penting lagi, uh, di kalangan rakyat. Hari ini, rakyat benci sama-sama sendiri lebih teruk daripada pilihan raya. There's no perpaduan. You pergi masuk social media you lah, rakyat bergaduh sama-sama sendiri and the animosity ataupun the rivalry between the different groups and the different races is far worse today than before GE15 assalamualaikum salam sejahtera